Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Nur Yaakob. Hari ini saya ingin berkongsi kepada semua bagaimana untuk kita mengukur, menanda dan memotong paip PVC. Jom. Okey, di sini terdapat peralatan dan bahan-bahan untuk kita melakukan kerja amali. Pertamanya ialah PVC cutter. Okey. Di sini ada lock. Yang keduanya ialah apa dia? Iaitu ialah PVC solvent semen. Okey. Yang ketiga ialah pita PTFE. Okey, yang ni seperti yang semua maklum. Yang ni nak untuk mengelakkan kebocoran daripada berlaku. Okey, yang keempat, semestinya untuk kita proses menanda, mestilah kita ada measuring tape. Kat sini iaitu 8 meter. Okey, 8 meter dan ada power lock. Itulah untuk kita buat kerja. Okey. Seterusnya, yang ni bahan yang pertama iaitu PVC pipe, pensel untuk kita menanda, dan ni adalah satu contoh bahan pasang, okey, yang bersaiz 15 mm iaitu setengah inci. Dan seterusnya itu sarung tangan. Okey, untuk kerja yang pertama ialah kita perlu mengukur. Mengukur kita perlukan pita ukur, measuring tape dan pensel untuk proses menanda. Okey, di sini saya menggunakan measuring tape. Kat sini ada power lock. Okey, power lock ni kita boleh kunci. Okey, kalau perhatikan dekat sini. Okey, kalau bahagian atas, okey, bahagian atas ni menunjukkan ialah 1 inci. Okey, bilangan inci. Yang di bawahnya ialah dalam cm. Kalau kat sini ialah 10 cm. Okey, kalau sini ialah 3 inci. Okey, kalau contoh saya tunjuk di sini ialah, okey, di sini menunjukkan bacaan 20 cm. Okey, sekiranya dalam cm, okey, yang ni 20. Tapi sekiranya dalam mm, yang ni dikenali sebagai 200 mm. Okey. Kalau yang ni pula ialah 1 kaki, 1 feet. 1 feet bersamaan dengan berapa? Okey, yang ni lah, iaitu 12 inci. 12 inci bersamaan dengan 1 kaki. Contohnya, saya ingin mengukur sebanyak 20 cm. Okey, 20 cm. Perhatikan di sini. Okey, yang ni ialah 20 cm. Okey, setelah proses mengukur, menanda, kita perlu pula ialah untuk memotong paip PVC. Okey, kita potong menggunakan PVC cutter. Jadinya kita ukur 20 cm. Okey. Ini ialah hasil 20 cm PVC pipe.
Okey, saya tambah lagi satu, iaitu untuk sambung paip PVC, di mana kita perlukan bahan pepasang, paip PVC, pita PTFE dan glue, iaitu PVC glue. Okey, yang ni seperti yang saya beritahu sebelum ini, mestilah ikut arah jam. Okey, yang ni ialah tujuannya untuk mengelak kebocoran. Ini AC-nya. Okay. Seterusnya, saya ingin berkongsi bagaimana untuk kita sambung antara paip PVC bersama dengan bahan pasang. Okay. Kita menggunakan glue PVC. Okay. Kita sapu keliling. Sebelah sini, satu lagi. Sini. Okey. Okey, seterusnya kita masukkan. Okey, bila masukkan ni, kita perlu pusingkan dia. Pusing sehingga ketat. Okey. Nampak? Okay, sekiranya kita tidak confident, kita boleh letak lagi sekeliling ini. Okey, maka proses ini sudah selesai. Dah siap. Terima kasih semua.